Tuan-tuan Pengurusi, sebelum saya mulakan perbahasan saya Saya tadi minta oleh Yang Berhormat Igan untuk mengalu alukan kehadiran para guru dan pelajar Dari SK Sekaan Kecil, Matu Sarawak dari kawasan Parlimen Igan Selamat datang ke Parlimen Tansi Datuk Pengurusi, saya ingin menyentuh isu 010200 Dasar dan Operasi 020100 kepolisan 020000 keselamatan dalam negeri dan ketenteraman awam. yang berhormat pengurusi untuk makluman dewan yang mulia ini saya mengalu-alukan kenaikan peruntukan daripada 150 juta ke 606 juta untuk dasar dan operasi. Ingin saya merakamkan ucapan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada polis di Raja Malaysia yang selalu memastikan bahawa keselamatan rakyat di Malaysia ini uh, diberi perhatian terpelihara dan dilindungi. Pada masa yang sama izinkan saya untuk membangkitkan beberapa perkara yang amat uh, mengganggu kita uh, dewasa ini. Kita lihat bahawa baru-baru ini kerajaan telah diperintahkan untuk membayar keluarga pasta core jumlah 37 juta di atas satu saman yang telah difailkan terhadap kerajaan Malaysia. Kedua, kerajaan juga telah diperintahkan bayar keluarga Ustaz Amri Cik Mat jumlah 14 juta. Dan kita juga tidak tahu apa yang berlaku kepada Ruth Sitepu dan suaminya Joshua Hilmi. Tuan Pengurusi, saya ingin tahu sebagai seorang ahli parlimen, apakah penyudahnya ke atas kes kes yang melibatkan mereka ini adakah uh, pihak polis di Raja Malaysia akan menyiasat dan kita telah mendapat uh, akuan uh, bahawa uh, menteri telah memberi sure bahawa kerajaan akan menyiasat untuk kita mendapat penyudahnya apa yang berlaku kepada mereka-mereka ini yang telah hilang begitu sahaja Tuan Pengerusi uh, saya juga ingin menyentuh isu yang melibatkan uh, Pamela Ling saya telah bangkitkan ini berlaku seketika kerajaan ini mentadbir, di mana Datin Sri Pamela Ling telah hilang pada 9 April 2025 di pekarangan pejabat SPRM di Putrajaya. Apa yang berlaku kepada beliau? Kita belum tahu. Saya juga ingin uh, bertanyakan ke kerajaan. Apakah langkah yang akan diambil untuk mengesan suami Indra Gandhi, Muhammad Ridwan Abdullah? Baru-baru ini kita lihat satu uh, demonstrasi telah dibuat. Di mana beliau telah meminta untuk berjumpa dengan ketua polis negara untuk kita mengetahui apa yang berlaku kepada suami beliau yang telah menghilangkan diri bersama-sama dengan anak beliau yang sekarang berusia 16 tahun. Saya cuma ingin menyentuh bahawa peningkatan dalam uh, uh, daripada dana yang diberikan untuk dasar dan kepolisian harus memastikan bahawa perkara-perkara ini diselesaikan. Di mana kita mentadbir sekarang, uh, tuan pengurusi? Dan saya ingin mengingatkan dewan yang mulia ini bahawa kerajaan kita telah dibina atas satu uh, prinsip reformasi. Jangan lupa apa yang berlaku kepada Yang Amat Berhormat Tambon ketika beliau dihumban dalam penjara dan dipukul sehingga matanya lebam dan uh, bengkak. Ini merupakan satu perkara yang telah berlaku dan ingin saya nyatakan bahawa jangan jangan anggapkan bahawa saya sebagai ahli parlimen backbencher uh, ingin membuat tuduhan niat saya membangkitkan perkara ini adalah untuk mempertahankan polis diraja Malaysia yang sering kali menghadap, menghadapi pelbagai tuduhan dan tomahan berkenaan perkara-perkara ini. Tuan Pengerusi tahu baru-baru ini banyak sangat kes yang melibatkan tembakan. Hari Isnin malam ada kes tembakan di Seremban. Kemarin ada kes tembakan di Kajang. Baru-baru ini di Kelang. Beberapa kes-kes berlaku kes-kes tembakan. Macam cowboy town apa yang akan berlaku kepada kita? Tuan pengurusi, ahli parlimen Bukit Bendera telah mengadu telah telah menerima ugutan jenayah. Ahli ah, anak kepada ahli parlimen Pandan telah pun diserang. Saya sendiri telah menerima ugutan membunuh melalui satu ah, SMS yang dihantar. Jadi saya persoalan saya, peningkatan dalam dana daripada 150 juta ke 606 juta adalah bagus. Kita kita ah, Uh, mengalu-alukan peningkatan dana tapi ia harus memastikan bahawa kita juga menyelesaikan semua semua kes-kes yang telah berlaku dan saya ingin bangkitkan isu-isu yang melibatkan seorang Julutong laluan boleh uh, saya biar saya habiskan dulu. Saya biar saya habiskan dulu. habis habis masa biar saya habiskan dulu ini, kes yang isopolis, melibatkan isopolis ini. Yang saya Muhammad, habiskan dulu yang mohamad seksyen uh, 37 tu jelas kalau yang berhormat Jelutong tidak benarkan Jangan ganggu. Ya. Yeah. Baik. Terima kasih Tuan Pengurusi. Biar saya sentuh dua tiga perkara sebelum saya memuktamadkan perbahasan saya. Kes yang melibatkan serangan asid ke atas seorang pemain bola sepak nasional. Muhammad Faizal bin Abdul Halim. Sehingga menyebabkan beliau tidak lagi berkecimpung bermain bola sepak. Tidak ada penyelesaian. Baru-baru ini kita lihat kemarin seorang wartawan wartawan sukan Harish Diol yang telah diserang di bangsa kemarin tidak ada penyudahnya dan seperti yang telah saya katakan sebelum ini serangan yang dibuat terhadap anak kepada ahli parlimen pandang 12 tahun disuntik dengan satu uh, uh, diberi suntikan kita tidak tahu apa yang ada dalam suntikan itu tapi mujurlah beliau selamat dan kita lihat juga serangan-serangan yang dibuat terhadap Ugutan yang dibuat terhadap ahli-ahli parlimen Termasuk saya sendiri, baru-baru ini Yang berhormat uh, ahli parlimen Bukit Bendera Telah mengadu, telah menerima ugutan jenayah Daripada seseorang yang menggunakan TikTok, Facebook account Tansi pengurusi saya merayulah ke, Sebagai seorang ahli parlimen backbencher Tolonglah ambil tindakan terhadap semua perkara-perkara ini Kerana di luar sana Kita lihat bahawa pelbagai perkara telah dinyatakan saya sekali lagi ingin mempertahankan polis di Raja Malaysia. Memang merupakan satu pasukan yang mantap di mana mereka dapat menjejak seorang penjenayah, menangkapnya dalam masa yang begitu cepat. Tetapi perkara-perkara ini harus diberi perhatian. Sekiranya tidak, kita akan mengalami serangan demi serangan dan tomahan demi tomahan. Kerajaan ini perlu mempertahankan dan memastikan bahawa semua perkara-perkara yang dibangkitkan oleh saya ini diberi perhatian. Tuan Pengurusi, terima kasih di atas peluang yang telah diberikan. Yang Berusaha Yang Berhormat, berikut saya Yang Berhormat Besut. Terima kasih Datuk Pengerusi. Eh uh, pohon izin dat untuk mengadukan eh uh, guru-guru dan pelajar daripada silakan, sekolah. Silakan. Boleh. Boleh. Silakan. Jadi, eh uh, saya mengadukan guru-guru uh, dan pelajar daripada sekolah kebangsaan Lubuk Bunta Serdang Kedah ke Dewan Rakyat dari Parlimen Kolim Bandar Baru eh. Yang mana satu tahu? Eh? Datuk Pengerusi, saya menyentuh pada 030000 iaitu pengurusan pendaftaran dan juga immigration. Khususnya berkenaan dengan kewarganegaraan pemain warisan FAM. Jadi penegasan menteri bahawa kesemuanya telah melalui due masih tidak memadai sebenarnya untuk menjawab kritikan kritikan di luar. Malah dalam dokumen FIFA pun disebut proses naturalisasi ini pemain-pemain ini menimbulkan banyak persoalan. Antara yang dipersoalkan adalah syarat pemahaman bahasa Malaysia, bahasa Melayu yang memadai. Betulkah mereka faham? Jadi adakah kem terdapat kemungkinan ujian tersebut dimudahkan? Ya? Dan kuasa budi bercara menteri ini pula dalam dalam perkara 221E ini untuk memberikan pengecualian syarat bermestautin. Paling kurang 10 tahun sebenarnya. Kita faham jika menteri memutuskan budi bercara diperlukan kerana tempoh ini terlalu panjang. Mungkin mereka menetap lebih lima tahun. Jadi sekurang-kurangnya telah layak di bawah syarat FIFA. Masalahnya syarat lima tahun FIFA ini pun sendiri pun tak belum dicapai. Jadi akhirnya apa akan jadi sebenarnya? Dan perutukan perbagaan itu sendiri tidak digunakan dengan bijaksana sebenarnya. Ya? Untuk melindungi integriti sistem kerajaan negara kita. Dan saya kepada 02011 100 Kepulisan uh, Susulan daripada Insiden FUM tadi Persoalan saya adalah Minta kerajaan jelaskan langkah-langkah selanjutnya Yang akan diambil oleh PDRM Berkenaan dengan isu Pemasuan Yang meheret nama baik institusi Berdaftaran negara ke dalam uh, Polemik ini Dan Seterusnya saya merujuk kepada uh, dakwaan penyelewengan daripada Victor Chin Bun Long yang memanipulasikan syarikat NextG buat lari 240 juta ke luar negara. Tak tahu apa jadi sekarang. Dia pun sudah lari ke luar negara tapi apakah perkembangan siasatan atau pendakwaan yang telah dibuat? Begitu juga ada kes ugutan secara terbuka dibuat oleh individu dikenali dengan Salim Ayam ayam apa saya tak tahu kepada seseorang ya dan ugutan telah dengan kata-kata keras seperti nak kerat lidah dan sebagainya dibuat semata kerana perbezaan dalam politik adakah sudah ada soalannya tindakan daripada pihak berkuasa bagi menjaga ketenteraman awam ni dan juga mencegah berdaya ugut-mengugut ni jadi adakah ada kekaburan sebenarnya yang, yang saya disebut kabur kabur. Walaupun dipahamkan dah ada report dibuat dan saya nak rujuk kepada baru ini Perdana Menteri ini ada memberi teguran keras kepada sekpo dia nah kerana didakwa terbabit dalam isu keterisan perolehan kerajaan. Tak berapa lama sekpo pun telah tak jawab semalam tahu Tetapi adakah teguran keras dan jawatan terus dikira selesai? Kesihatan ada ke tidak ni? Setakat ini sudah ada dua setpol PM terkait dengan skandal ni. Sebelum ini bekas setpol Farhaj. Itu pun masih kabur. Kabur lagi. Tentang perkembangan siasatan terhadap kekayaan luar biasa. Selepas menjadi setpol. Ini menunjukkan satu trend tidak sihat. Terutamanya apabila PM sendiri selalu mencanangkan istilah sakau, sakau, sakau. Dan slogan hapus suara suara Tetapi set pos sendiri terpalit dengan macam-macam masalah Besut, minta sikit pandangan Tak sempat ni ha, oh, Tak sempat tak apa Boleh? Nanti cuba oh, Kalau ada lagi Boleh, boleh lah dengan saya Besut yang berhormat teman -teman. Terima kasih uh, Yang berhormat pengusi Datuk pengusi uh, Setujukah dengan saya Besut sekiranya sekarang ni uh, Perdana Menteri yang amat berhormat Perdana Menteri nak memerangi sakau nak memerangi rasuah dengan sakau sana, sakau sini. Tetapi sekarang ni kita dapati, semakin menjadi-jadi di sekeliling yang amat berhormat Perdana Menteri sekarang ni sedang menyakau. Sedang melakukan rasuah yang sedang nak diperangi oleh yang amat berhormat Menteri. Apakah ini satu hipokrasi ataupun satu kata-kata sahaja? Saya, saya setuju dah masuk dalam dalam perbahasan saya. Uh, Besut sikit, sambungan tu. Dekas, dah dia banyak dekas. Banyak lagi ni. Dekas dia itu, setuju tak? Asal Besut bahawa PKR ni sebenarnya ada juga rasuah dalam parti tersebut Memang Tidak. ada Jelas Pihak-pihak yang bising-bising selama ini diam ya? ha. Jadi uh, Datuk Musi saya Terus yang yang akhir lah, ya. Bina dengan butiran 040100 Pembelasan dadah ya. Jadi Ya Muhammad yang Saya Muhammad dua ni, PM ada Muhammad sebuah katil besar Dewan. saya tak bagi eh ya? peraturan peraturan, peraturan saya bagi, mesyuarat saya tak bagi yang peraturan mesyuarat besut saya tak bagi peraturan peraturan mesyuarat beraturan, besut beraturan, besut tak perlu tak. bagi okey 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 silakan you Muhammad seketua ni Yang Muhammad speaker saya bangkitkan peraturan mesyuarat 366 seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat tadi Yang Muhammad Hulu Terengganu mengatakan bahawa PKR ini adalah dalamnya adalah parti rasuah dan disokong pula oleh besut kita tak boleh menjadikan seluruh parti itu adalah sebagai parti rasuah. Walaupun kalaupun ada rasuah yang berlaku, biarlah ia berbicara bicarakan dalam mahkamah dan kenyataan berani yang dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun pertama menerima perletakan jawatan setiausaha politik beliau dan yang kedua meminta suruhan jaya pencegahan rasuah SPRM untuk menyiasat tanpa ada sebarang ganggu gugat daripada kuasa luar Baik, baik. Terima kasih. Itu sebelum ini tak pernah berlaku yang oleh Yang Amat Berhormat Perdana berhormat, Menteri mana-mana pun. Yang Berhormat saya Pertani, Yang Berhormat Sayang Pertani, saya nak tahu kerak sedaya bagian mana yang Yang Berhormat nyatakan. Tolong ulang kan? Ada Bahagian. rasuah dalam PKR dan Besut juga mengatakan betul PKR ini adalah parti rasuah. Baik, ini keputusan saya. Ini bawah peraturan 36.6 ya, sangkaan jahat. Betul tuduhan ya daripada Yang Berhormat Senggatan ni betul bawah per, bawah peraturan 36 6 Sangkaan jahat betul baik kerangka perkataan itu baik Yang Berhormat Besut dan Yang Berhormat ulu Terengganu saya setelah menimbangkan apa yang telah dinyatakan saya perintahkan tarik balik bahagian itu Pikat tapi bukan kepada tidak, ahli. Tidak, tidak, tidak. Kalau itu 366, tepung. satu. Ketua Dewan Speaker. 366. Sebentar bagi saya cakap dulu. Okey sekarang Hulu Terengganu. Okey terima kasih. Kursi. 366 ialah seseorang ahli tidak boleh melakukan seakan jahat kepada sesiapa ahli lain. PKR itu bukan ahli. PKR itu bukan orang. PKR itu adalah persatuan. Jadi kalau di sini saya Pahang siapa-siapa ahli lain tu mana saya kata ke Jortong ke kata ke uh, Sungai Petani ke itu baik. Masa, maksud saya okay, yang okay. dan saya bertanya kepada Besut bukan saya duduk ya. sama juga tidak dikatakan kepada ahli bila tidak kepada ahli jadi tak terpakai 366 baik ya. ini ruling saya dengar ya ayah. satu saya dah arahkan yang berhormat Ulu Terengganu dan yang berhormat besuk tarik tapi dalam uh, penggapan untuk membela diri kenyataan sebagaimana yang kedua-dua yang berhormat nyatakan bila yang berhormat sebut ahli di sebelah ni berapa ramai ahli PKR bermaksud samalah ya. pada, pada pindahan saya ya ini keputusan saya bila sebut ahli di sebelah kerajaan boleh bilang salah seorang adalah yang berhormat sangat ni ya yang berhormat jelutong duduk yang Berhormat Yoritown DAP. Yang Berhormat juga duduk. Yes. Saya tengah dealing dengan Yang Berhormat. 36 12 orang kelirukan fakta yang berhormat tepat. Saya, berhormat. saya Saya tak je, saya tak benarkan jelas ana ya. Saya tengah berurusan dengan Sungai Petani dan dua Yang Berhormat ni satu-satu. Saya kalau saya punya caralah. Kalau Yang Berhormat langgar saya buat tuduhan terus. Saya ingatkan ya, main minimum punishment is 5 hari. 5 hari kali 400, bayangkanlah fine dia berapa banyak. Ya. Yeah? Biar saya berurusan dengan yang berhormat Sungai Petani dan dua yang berhormat Baik, itu yang berhormat Sungai Petani, itu keputusan saya. Terima kasih. Dan saya arahkan yang, yang berhormat yang bijaksana. untuk menarik. Ini perintah saya. Yang berhormat Ulu Terengganu, tarik balik untuk direkodkan. Speaker, saya tidak tuduh. Saya bertanya, bersetuju atau tidak, itu saja. Adakah saya bertuduh? pertanyaan itu Tuhan dari perspektif mengenakan ha. jadi sentence itu telah diungkapkan oleh yang berhormat jadi ini keputusan saya saya punya perintah tarik balik yang berhormat okey macam itu saya tarik balik okey guru yang berhormat besot balik yang berhormat saya 36 tarik balik tetapi saya nak katakan bahawa berlakunya rasuah di kalangan sebahagian daripada ahli-ahli PKR di luar adakah sudah Tidak dibuktikan? Di tak ada di adakah dalam. sudah dibuktikan ni. Saya dah sebut nama tadi, itu Bumat. tuduhan Paul Sudah dibuktikan, belum? Bumat Bumat sudah dibuktikan ke? Belum. Bumat Bumat lah. Bumat Bumat sudah dibuktikan tani. ke belum? Semua samalah. Mana sama? Itu saya tak sudah dibuktikan ke belum? Duduk yang Perhormat saya begini. Ah, bang tak pasal-pasal. Duduk. Saya nak aman benda ni dalam dewan ni satu persatu dan keputusan saya Peraturan dewan, peraturan dewan. Sebelum yang Perhormat tak selesai lagi. Dah tak sebelum buat sebab saya nak bagi peluang pada ini perintah saya duduk. Bagi saya selesai satu-satu. Saya tak kisah saya boleh buang setengah dewan ni kalau saya ikut perintah saya. Speaker saya jangan, speaker Bumat, jangan beki sangat speaker. Ya, Bommat. Jangan beken. Duduk. duduk. Eh, ni 366. Bagi saya selesaikan dengan Yang Bommat uh, besok dulu. Ya, Bommat. Ya. Yeah. Jadi, kita nak katakan bahawa sebenarnya ada juga ahli-ahli dalam PKR ni sebab Zamoi ini dia sebut sakau sakau ni. Ya Muhammad. Pun tak ada lagi pun. Ya Muhammad. Dia punya jis adalah ahli. Itu saja yang keluar. Di luar sana. Ya, ya, Muhammad. Ya, ya Muhammad. Saya tak kata di dalam Kalau yang Muhammad, tak puas hati dengan putusan saya 43 ya, tu ada. Ya. Okey, tak apa okay, lah. saya tarik balik. Baik. Ya yang Muhammad. Peraturan okay. saya layan. 36 366. Per... 36, Kalau bukan peraturan jangan. 36 366. Apa dia? Bagian mana? Bahagian yang menyebab saya nak bagi rojokkan presiden menyebabkan ahli tadi ni yang interpret uh, ahli PKR ahli PAS dulu kita tengok sebelah sana kata paguh dia sebut direct tuduh lepas tu ahli PAS ajar, parti ajaran sesat dia orang tuduh tapi kami tak buat apa-apa sebab dia melibat, dia tak melibatkan ahli jadi kita ambil presiden dua kes yang lepas jadi hari ni bila dia sebut PKR tu bukan dia sebut kepada seseorang jadi boleh digunapakai presiden dah ada yang lepas tu ini yang saya kata kadang-kadang kita nak kena buat keputusan jelas clear supaya dia tak akan menjadi presiden ni kali ni kita buat macam ni yang lepas tak apa pula. Ya Bromat. Ya. itu yang Betul, saya ya, saya bangkitkan sebagai dua presiden yang faham. menunjukkan kepada ahli kepada parti yang bukan ahli yang saya, dibolehkan. Okey terima kasih. Saya kasi. faham. Saya Okey. faham apa yang Bromat uh, Pendang nak nyatakan tu. Jadi daripada interpretasi saya ya jika yang berhormat pendang rasa keputusan saya ini tidak adil, yang berhormat ada lagi satu label kepada speaker melalui usul. Ya? Dan yang berhormat ada 48 jam untuk membuat senekan. Ini keputusan saya. Ya? Baik, yang berhormat, jelun. Per Peraturan Dewan juga menyebut. Uh, saya nak sambung apa yang pendang sebut. Peraturan okay. berapa itu? Peraturan 36 kurungan 6. Okey. Maksud ahli di sini adalah ahli parlimen bukan ahli parti politik. Dan kita lihat dalam perkara lima kurungan satu sumpah yang diangkat oleh ahli parlimen. Jadi disebut di sini, tiap-tiap orang ahli yang mengangkat sumpah adalah perlu menurunkan tanda tangan. Jadi ahli di sini adalah ahli parlimen bukan ahli parti politik. Jadi ahli dalam perkara, perkara lima Iaitu angka sumpah tadi ini Dirilatkan dengan 36 kurungan 6 Ahli juga adalah ahli parlimen Jadi kalau petua Yang berhormat Datuk Pengurusi tadi ni Boleh dikaitkan dengan ahli parti politik Ataupun sesiapa saja yang berada di luar dewan Maka tafsirat itu tidak memenuhi perkara 5 kurungan 1 Dalam standing order ini Baik. Jadi itu pandangan balas saya terhadap petua Datuk Baik, Pengurusi Bumat, Saya faham bila ini interpretasi saya ya, bila sebut PKR PKR dalam dewan ini mengandungi ahli-ahli PKR juga. Ya, mereka adalah ahli parlimen juga. Jadi ini interpretasi saya. Sebagaimana saya nyatakan tadi juga, kalau yang berhormat Jerlon fikir keputusan saya ini tidak memihak atau tidak adil, yang berhormat ada 48 jam buat usul tentang keputusan saya edarkan pada uh, speaker dewan. Baik. Uh, kita beralihkan. Yang Yang Ibu Ahmad Jelutok last pengurus, 30 ya, pengurus, pengurusi, rusan, ya pengurusi pengurusi saya, saya rujuk sebentar sebentar. sebentar. Ya. Selepas ni saya nak teruskan urusan majlis. Last punya. Ya, Silakan. terima kasih. Pengurusi saya rujuk pada 36.6 kerana pengurusi selalu minta kita rujuk. Saya pertamanya ingin menyatakan bahawa uh, Keputusan yang dibuat oleh Tan Sri Pengurusi adalah betul, nombor satu. Kalau kalau saya lah, kalau saya membuat rujukan, umpamanya, yang berhormat Tasik. Yang lain, peraturan 41 tu. Ya. Kita umum mengetahui bahawa yang berhormat Tasik Gulugo dan yang berhormat Pago sedang menghadapi perbicaraan di mahkamah. Tapi mereka belum didapati bersalah lagi. Jadi kalau saya membuat tuduhan begitu di Dewan ini pun tidak teratur. Kerana mereka Tuan Pengurusi merupakan seorang betul. yang pendakwa yang pernah membawa kes di mahkamah Saya difahamkan A learned prosecutor, pendakwa yang berwibawa Seseorang itu masih tidak bersalah sehingga dia dibuktikan bersalah Maka keputusan yang dibuat oleh Tansi Pengurusi adalah keputusan yang menurut lunas undang-undang Betul dan saya sangat menyokong keputusan itu Terima kasih Ya itu satu prinsipal yang telah dinyatakan bahawa apa-apa yang sedang berjalan di mahkamah Pengkat-pengkat mahkamah, tu adalah mahkamah rendah, mahkamah tinggi, mahkamah rayuan, mahkamah persekutuan. Selagi tak selesai, kita tidak boleh dibenarkan dia punya jis apa berlaku dibahaskan dalam parlimen. Ya. Jadi saya faham dan saya bersetuju apa yang Jutong cakap tu.